Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wahai hamba-hamba Allah, sentiasalah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla, kerana dengan takwa kita akan mendapat jalan yang akan menyampaikan kita kepada keredaan Allah Azza wa Jalla. Apabila Allah redha, maka di sanalah akan dibukanya jalan ke syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla, uiddat lil muttaqin. Sesungguhnya surga itu dijanjikan kepada orang-orang yang bertakwa. Maka dengan ini para jemaah sekalian, orang yang tidak bertakwa, tidak ada cara, tidak ada jalan yang boleh menyampaikan mereka ke syurga sebagaimana yang telah digariskan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam ayat yang kita baca tadi. Alhamdulillah, pada hari ini 11 hari bulan 11 2022, bersamaan dengan 16 Rabiul Akhir 1444, kita diberi tajuk perbincangan tentang integriti ataupun al-amanah ataupun ketelusan adalah teras kesejahteraan keluarga dan masyarakat. Inilah yang telah dibawa oleh Islam kepada kita. Nabi SAW yang dikenal dengan nama Nabiyul Ummah, Ar-Rasulul Amin, Rasul yang mempunyai amanah yang tinggi, dan juga Rasul yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk membawa masyarakat ini dengan sifat yang mulia, sifat amanah, sifat ketelusan, jauh daripada pengkhianatan ataupun apa yang diringkaskan dalam zaman kita ini disebut dengan nama integriti. Para jemaah sekalian, bila kita sebut tentang integriti, bila kita sebut tentang perkara-perkara kebaikan yang perlu kita buat, maka sudah pasti suatu perkara yang ingin kita tekankan dalam perhimpunan kita pada hari ini. Yang pertama, para jemaah sekalian, kita mesti beristiqamah, mengimarahkan masjid dan surau-surau yang ada di sekitar kita. Bukan hanya hari Jumaat kita muncul di masjid. Ada seorang pengurusi masjid, bila dia jemput saya untuk kempen salatul jamaah, dia kata, "Ustaz, maklumkan kepada masyarakat, kita dengan masjid ini jangan jadi seperti kapal selam." Saya kata, "Apa dia maksud kapal selam tu?" Dia kata, "Tenggelamnya lama, timbul jarang-jarang." Maknanya kita hanya muncul di surau, muncul di masjid, di qaryah kita ke di tempat kita bekerja ini hanya pada hari Jumaat, adapun hari-hari lain kita tidak ada salatul jamaah. Ini adalah merupakan satu kepincangan dalam integriti hidup sebagai seorang muslim. Maka hidupkan, budayakan salatul jamaah bersama dengan para muslimin di tempat masing-masing. Mengimarahkan masjid, rumah-rumah Allah dengan program-program yang telah dirancangkan. Di antara program besar yang letak dalam masjid ni selain daripada salatul jamaah, iaitulah program menerima ilmu, menyebarkan ilmu dan maklumat yang baik. Sebab berbeza banyak kita belajar ilmu dalam masjid dengan kita belajar ilmu hanya melalui alam-alam maya ataupun gadget yang ada di tangan kita. Tidak dinafikan dua-duanya sumber ilmu, tapi tambahan lagi ilmu dalam masjid, iaitulah keberkatan, dilingkungi dengan rahmat, dan orang yang berada dalam masjid adalah merupakan orang yang didoakan oleh para malaikat
Allah bermula daripada kita keluar rumah, berada di salat berjamaah, duduk dalam majlis ilmu, tunggu salat yang kedua, contohnya pada waktu kuliah maghrib, maka kita mendapat semua itu pahala, ditulis pahala berjamaah walaupun kita sedang bersandar di dinding ataupun bertongkat di tiang. Para jemaah sekalian, sebagai pemimpin dan juga ketua dalam keluarga, kita juga hanyalah memastikan ahli keluarga kita, khususnya isteri dan anak-anak kita, tidak mengabaikan salat, beretika dalam berpakaian, dapat membaca Al-Quran, mendidik mereka dengan ilmu Al-Quran. Kita hanya bukan baca Quran sekadar boleh baca sahaja, tapi kita juga mesti menaik tarafkan hidup kita daripada baca Quran dengan kita dapat memahami Al-Quran, kita mentadabbur Al-Quran, dan seterusnya kita beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Saya kempen satu tajuk di bawah program Masuk Syurga Sekeluarga. Tak mungkin kita mendakwa kita nak masuk syurga sekeluarga, tapi yang pergi masjid bapa seorang, ibu kepada anak-anak pun tidak dibawa. Program-program hanya dihadiri oleh orang tua-tua, itu pun tidak dibawa balik ilmu yang dibelajari kepada keluarga. Sepatutnya kita yang belajar, kalau tak bawa keluarga mari, kita balik menyampaikan kepada mereka. Kita catat, kita tulis apa yang dihuraikan, kemudian kita bolak-balik memimpin mereka sebagai ketua keluarga yang cakna dengan keluarga, yang bertanggungjawab dengan mereka, sehingga dikatakan program Masuk Syurga Sekeluarga tercapai matlamat dan cita-cita kita bersama, insya-Allah. Baik, kita juga sebagai seorang Muslim yang baik, adalah kita menjalankan amar ma'ruf dan nahi mungkar, mengeratkan persaudaraan sesama kita seorang Islam, dan juga mengeratkan perhubungan di antara kita sebagai sama manusia. Hari ini kita menghadui fasa yang agak gawat kerana program bongkar-membongkar sedang berluasa. Maka apabila kita mengatakan, apabila peristiwa itu tak dapat dikawal, kitalah yang mengawalkan diri kita supaya kita tidak susah di akhirat nanti. Sebagaimana Allah telah beri amaran kepada kita, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid, tidak bercakap satu percakapan, termasuk juga tidak menulis satu tulisan, tidak meng-share satu share yang kita buat dalam grup-grup kita, apa saja grup yang kita ada, grup WhatsApp ke grup apa saja, illa ladaihi raqibun atid, kecuali ianya akan dicatat oleh malaikat penulis amalan. Karena itulah para pendakwah telah memberi peringatan kepada kita bahawa suratan amalan yang kita nak baca di hadapan Allah, kitalah penulisnya. Tuan-tuan, para jemaah yang dihormati sekalian, kita nak baca apa di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti? Apa yang kita nak baca di hadapan Allah ketika kita akan berdiri, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, pada hari manusia akan berdiri di hadapan Allah untuk dihisab, untuk dikira, untuk dipersoalkan segala perkara yang telah kita lakukan di atas dunia ini. Maka itulah yang menakutkan kita, itulah yang dipersoalkan di dalam bacaan Al-Fatihah yang kita baca, yang menjadi rukun dalam solat kita. Siapa tak baca Al-Fatihah, solatnya tidak sah. Sebab dalam Al-Fatihah bermula dengan Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin ni, kalau kita nak sebut dalam bahasa integriti sekarang ini, inilah ayat yang mendidik manusia supaya berintegriti dalam solat kita. Sebab itu Allah SWT telah sebut objektif solat, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, sesungguhnya solat itu akan menghalang manusia daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar. Tapi kenapa solat kita hari ini tidak berkesan? Kenapa selepas solat kita masih lagi, bahkan mungkin antara manusia dalam solat pun dia fikir nak buat maksiat lepas solat. Sebab apa? Sebab SOP solat itu tidak dipatuhi. Apabila kita baca ihdinas siratal mustaqim, bila kita baca ayat iyyaka na'budu, atau sebelumnya tadi maliki yaumiddin, Allah yang memiliki hari pembalasan, hari perhitungan, maka itulah yang menjadi tonggak kepada kehidupan kita. Barulah kita mari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami sembah,
dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Itulah yang menjadi persoalan yang besar dalam kehidupan kita berintegriti sebagai seorang Muslim. Jadi para jemaah sekalian, kehidupan di dunia ini hanyalah sementara. Tidak ada siapa yang dapat memberi jaminan bahawa hari esok masih untuk kita. Inilah rahsia Allah SWT kepada manusia, supaya dalam tempoh masa umur yang singkat ini kita dapat melakukan sebanyak mungkin amal ketaatan, melakukan kebaikan sebagai bekalan untuk kehidupan di abadi. Sebagai itu, kerana itulah kata orang, dunia ini bukan tempat tinggal, tetapi sebenarnya dunia adalah merupakan tempat meninggal. Kita tinggallah di dunia ini untuk mengambil bekalan untuk kita tinggalkan selepas daripada kita mati. Kata di para pendakwah, manusia yang bahagia, manusia yang mati, kebaikan dia tidak mati. Tetapi sebaliknya manusia yang celaka, dia mati, kejahatan dia tidak mati. Ini yang perlu kita laksanakan. Kita ada wakaf, kita ada sedekah jariah yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ada anak-anak yang soleh yang kita tinggalkan untuk mendoakan kepada kita. Kita ada juga ilmu yang bermanfaat yang boleh kita ajar, kita sebarkan. Semua itu menjadi aset kepada kita. Mati tuannya, tapi pahalanya tidak mati. Yang kita bimbang para jemaah sekalian, tuannya mati tapi dosanya tidak mati. Hasil daripada kita buat fitnah-fitnah yang kita sebarkan, poster-poster yang kita edit, video-video pendek yang kita share, daripada fitnah, kaki-kaki fitnah yang menyebabkan kita mati, dosa tidak mati. Itulah manusia yang celaka. Na'udzubillahi minal khuzlan. Kita minta pertolongan Allah Ta'ala daripada Allah tinggalkan kita begini, tanpa panduan, tanpa didikan. Para jemaah sekalian, dalam Al-Quran Karim Allah Ta'ala telah sebut, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sesiapa yang beramal soleh dari kalangan laki-laki dan perempuan. Ayat ini Allah pisahkan laki-laki min zakarin aw unsa, supaya wanita kita tidak rasa kecil hati. Tak ada nama-nama kami disebut. Ya ayyuhalladzina amanu sentiasa dipanggil orang-orang yang beriman, tidak dipanggil ya ayyatuhal mukminat. Tapi Allah sebut dalam ayat ini perbezaan laki-laki dengan perempuan. Sebab apa? Wahwa mu'min, syarat dia seorang yang beriman. Sungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik, yang sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih daripada apa yang telah mereka kerjakan. Jadi ayat ini menggalakkan kita suami, menggalakkan isteri, supaya masing-masing berlomba untuk menjadikan amal, mengerjakan amal yang soleh. Jangan kata oleh kerana suami saya ni Pak Haji dah baik, suami saya ni ustaz, suami saya Pak Imam, saya relax-relax je kat rumah, tak payah buat ibadat. Kita kata tidak. Suami saya saya sendiri sebagai seorang muslimah mesti ada aset yang tersendiri yang dia kena buat sebagai bekalan dia ke akhirat. Itu pun kita tidak menafikan ada terdapat sana dipanggil asy-syafa'ah. Tetapi sampai bila kita nak bergantung dengan orang, sedangkan Allah Ta'ala telah perintahkan kepada kita supaya setiap orang mesti ada ibadat yang tersendiri, mesti ada menunaikan tugas yang tersendiri, yang tak boleh kita bergantung dengan orang lain. Jadi para jemaah sekalian, kita diperintahkan untuk melakukan amal ibadat kepada Allah dengan sempurna dan sepenuh keikhlasan. Itulah yang dikatakan oleh para ulama kita, dua syarat amalan kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Syarat yang pertama, ikhlas. Kalau kita buat sebaik mungkin ibadat, tapi kita tak ikhlas, kita nak tunjuk pada orang, kita nak suruh orang puji kita dalam beribadat, mencari like sebanyak mungkin. Zaman kita ini kita tak tambah satu lagi, mencari like sebanyak mungkin. Bahkan ada orang pergi Mekah, tunjuk dia beribadat depan Kaabah, mata yang sedang merah, alhamdulillah baru sudah menangis depan Kaabah. Ini apa cerita awak pergi Mekah nak tunjuk gambar menangis depan Kaabah? Menangislah kita dengan Allah Azza wa Jalla, tapi bukan untuk dipertontonkan, bukan untuk ditayang-tayangkan.
Kerana itu akan masuknya madakhilus syaitan, pintu masuk syaitan untuk merosakkan ibadat kita melalui hilangnya sifat keikhlasan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan syarat yang kedua yang mesti kita patuhi di dalam gerak kerja kita, iaitulah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ikhlas tapi ibadat kita tidak berpaksikan kepada apa yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita mengatakan keikhlasan itu juga tidak berguna, sebab etika SOP syariah tidak dipatuhi. Maka dua perkara ini penting dalam hidup kita. Yang pertama ikhlas, yang kedua mutaba'atun Nabi, mengikut apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, sememangnya tanggungjawab sebagai muslim kepada Allah Azza wa Jalla mestilah dengan mengamalkan Islam sepenuhnya dan meningkatkan keimanan melalui ketaatan terhadap setiap rukun-rukun iman. Ulama Islam, ulama Ahlus-Sunnah mengatakan iman kita ni meningkat naik dan ada kala dia turun. Bila dia meningkat? Apabila kita banyak melakukan ketaatan. Contohnya mari bulan Ramadan, kita semua bersemangat untuk beribadat, bersedekah. Waktu pergi haji, Masya Allah, subuh pukul 4, pukul 2 sudah ada di masjid. Balik haji pula, subuh pukul 5, pukul 6 baru bangun, contohnya. Maka itu dia panggil sudah down, dia punya meningkat ketika melakukan ibadat, dia akan turun ketika terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik. Maka dengan itu, kita juga mengikut sunnah Nabi SAW. Dan dalam masalah integriti, ada satu lagi sifat yang mesti kita tekankan, dia panggil sifatul ihsan, sifat menjiwai bahawa kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Apa yang kita belajar dalam sifat Allah Azza wa Jalla, di antara sifat yang mesti kita kena hayati, iaitulah sifat Allah Ta'ala mengetahui, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar semua apa yang kita kata. Jadi kalau ada sifat ini terpasak dalam jiwa kita, sifat-sifat Allah bukan untuk dipolemik, sifat Allah Ta'ala untuk dihayati, maka ketika itulah kita akan lihat betapa pegawai-pegawai, betapa petugas-petugas, pekerja-pekerja akan berintegriti, sebab mereka tahu apa yang mereka lakukan itu ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka tahu apa yang mereka langgar itu adalah merupakan mengundang bala. Allah Ta'ala mengetahui, Allah SWT akan hisap semua perkara yang kita lakukan ini. Para jemaah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang manusia yang dilantik oleh Allah menjadi rasul. Nabi telah menunjukkan beberapa sifat yang baik, yang besar, yang mesti kita letak dalam integriti kita ni, iaitulah sifat al-amin, sifat amanah, sifat jujur, sifat benar, dan semua sifat-sifat yang baik yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak ada perkara yang boleh kita abaikan, kecuali manusia itu akan terabai daripada perkara yang tidak baik. Jadi para jemaah sekalian, inilah yang dikatakan nilai integriti ialah pelengkap dalam membentuk keluarga dan masyarakat yang bahagia dan harmoni. Bahkan integriti ataupun akhlak yang berlandaskan nilai-nilai Islam yang berpaksikan kepada kekuatan rohani dan akidah ialah penyelesaian terbaik kepada permasalahan integriti di dalam konteks peribadi, keluarga, organisasi dan juga negara. Sesungguhnya nilai-nilai integriti terbentuk melalui sifat amanah, kejujuran dan kepercayaan dalam memelihara kepentingan seluruh manusia tanpa mengambil kesempatan untuk kepentingan diri. Kerana itu, seorang yang menjalankan amanah dengan baik boleh dianggap sebagai seorang yang penuh berintegriti, dan dia mampu membawa kecemerlangan terhadap tadbir urus sesuatu organisasi, keluarga, masyarakat dan negara. Sebagai contoh, kita sebagai seorang kaki tangan, sama ada kerajaan ataupun swasta, ataupun kita sendiri punya pejabat, yang berintegriti akan mempunyai tingkah laku yang baik dan tidak mudah terpengaruh dengan tingkah laku yang negatif, seperti culas. Mari orang panggil masuknya tanda masuk pejabat tapi tuan tak ada, mencuri, ponting kerja, buat klaim lebih daripada apa yang kita lakukan, rehat lebih daripada waktu dan lain-lain. Perkara ini akan memberi aspek impak positif
bukan saja kepada individu, sebaiknya kalau kita jaga integriti dengan baik, maka semuanya akan menjadi baik. Kerana itulah Allah Ta'ala sebut dalam ciri-ciri orang yang bertakwa dalam surah Al-Mu'minun ayat 8, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, dan mereka yang menjaga amanah dan janji-janjinya, itulah orang-orang yang baik. Jadi para jemaah sekalian, sebagai sebuah negara yang mengandungi masyarakat majmuk, kita tidak diajar untuk berkelahi dengan orang-orang yang bukan Islam. Bahkan kita diajar supaya saling hormat menghormati, untuk menjaga perpaduan kaum. Tetapi kita juga dilarang daripada mengapi-apikan perkara-perkara yang boleh menimbulkan perbalahan. Dan orang-orang yang bukan Islam patut juga menghormati pendirian umat Islam. Jangan buat tuduhan-tuduhan kononnya orang Islam ni teroris, orang Islam ni ganas, macam-macam gelaran yang diberi. Kita kata itu adalah satu perbuatan buruk yang boleh menimbulkan api perbalahan sama-sama kita. Maka kita jaga keharmonian supaya tidak ada persengketaan. Kesimpulan daripada khutbah yang kita sampaikan ini, yang pertama, asas dalam membina integriti dan akhlak yang baik ialah dengan mengamalkan Islam dengan sempurna, meningkatkan iman dan membentuk sifat ihsan dalam diri kita. Yang kedua, tingkatkan nilai-nilai integriti dalam diri dengan memupuk sifat amanah, jujur, ikhlas, mengikut apa yang diajar oleh Nabi SAW, berkata benar dan bertanggungjawab, serta kikislah segala sifat negatif seperti suka melakukan khianat, mengambil kesempatan, penipuan dan macam-macam bentuk yang disebut dengan nama skema dalam zaman kita ini. Yang ketiga, amalkan nilai-nilai integriti dalam kehidupan. Didiklah ahli keluarga dan anak-anak untuk mengamalkan nilai-nilai akhlak yang mulia, bermula dari rumah sehinggalah sampai kepada peringkat negara. Jangan pula kita ajar kita anak suruh jadi baik, tapi kita juga telah tunjuk teladan yang tidak baik kepada mereka. Maka ini satu perbuatan yang tidak baik. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Wahai hamba-hamba Allah Ta'ala, teruskan sifat bertakwa kepada Allah dengan menjagakan integriti, jaga amanah, jaga tanggungjawab. Apabila kita minta kerja, kita juga telah menandatangani bahawa kita akan patuh kepada arahan, patuh pada masa, menjalankan tugas dengan baik. Tiba-tiba bila kita sampai, kita tidak menjalankan tugas, bermakna kita perlu muhasabah diri. Di mana letaknya kita di hadapan mata manusia, dan di mana kedudukan kita yang akan dinilaikan oleh Allah Azza wa Jalla pada hari akhirat nanti. Sebanyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat dan pada malam Jumaat. Kerana kata di para ulama, bekas selawat yang dituntut bermula daripada Khamis malam, Maghrib hari Khamis, sehinggalah Maghrib pada hari Jumaat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma fil lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansur ikhwanal muslimin al mustad'afina fi kulli makan. Ya Allah, berilah kepada kami umat Islam dan orang-orang lain kesatuan hati dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab, serta rezekikanlah kepada kami Allah muwalli alaina khiyarana. Ya Allah, lantiklah kepada kami pemimpin-pemimpin yang baik, yang akan menjaga kepentingan agama Islam, yang akan menjaga kepentingan umat Islam, yang menjaga kemakmuran negara ini kepada
kepada semua kaum yang berada di atas muka bumi Malaysia ini, ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jauhkanlah kepada kami daripada pemimpin-pemimpin yang tidak baik, yang rakus merampas harta-harta atau mencari kesempatan untuk hidup mewah di atas dunia ini, ya Arhamar Rahimin. Allahumma ayyid bidawami taufiq wal hidayah wassihati wassalamata malikana ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung As-Sultan Amrullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibn Almarhum Sultan Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wa kadzalika ke bawah doli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung. Allahumma ja'al baladana Malaysia aminan mutmainnan sakha'an rakha'an dar adlin wa iman wa amnin wa aman wa sairi biladil muslimin. Allahumma azzil islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din wansur man nasaraddin wakhzul man khadala al-islam wal muslimin wa ali kalimatika ya rabbal alamin wansur ikhwanal muslimin al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.